Okey, kalau semua nak tahu apakah kuali kegemaran saya, pastinya daripada AS Legacy. Pertama sekali, tidak melekat. Jika kadang-kadang bila kita tumis rempah kari ke sambal ke apa, kadang-kadang ada setengah kuali kan, dia akan melekat dekat tepi-tepi ni. Kadang-kadang cepatnya hangus. Bila pakai kuali pada AS Legacy ni, kadang-kadang kita biar lama pun dia risiko nak hangus memang tak ada. Sambil-sambil kita tumis rempah, boleh tengok ikan, tengok belacan, boleh tengok nasi. Jadi sangat mudah dan orang kata sangat selamat digunakan ketika memasak. Daripada dia ringan, mudah dicuci dan belakang ni stainless steel tak akan anti karat lah. Okay. Dalam ni kita ada banyak saiz, ada saiz sederhana, saiz besar. Kita juga ada jenis yang periuk macam ni, kalau nak masak sup-sup boleh pakai yang ni. Sebab ini menggunakan batu marmar dan juga pegangan kayu ni, yang bila kita pegang ni tak payah pakai yang buruk tu kan. Bila pakai kain buruk kadang-kadang kan tersangkut sangkut kan. Jadi bila pakai ni dia memang tak panas lah bila kita pegang. Jadi bila kita masuk tu boleh terus angkat. So dapatkan kuali AS Legacy daripada MOP kami yang sah di seluruh Malaysia.